Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Let's start, guys. Mana nih, pokoknya? Masa ada bagi lokasi lain lah. Dapat kat lain kereta. Masa dapat kat sini kereta lah. Aduh mak. Madre Santa. Masih, masih. Thank you guys for the star. Aduh, hai. Mana lah minyak tadi? Minyak dekat ni ke? Ni angkat lah, Nyet. Hello, Nyet. Kau mana? Hello, mak. Ni mak, saya kena tangan polis ni. Mak, dia cakap saya buat kerja bukan-bukan, mak. Mak. Oh, okey okey, aku faham, aku faham. Dekat mana? Kau kat mana ni? Jap. Tuan, tuan kat mana ah kita ni tuan? Mak saya tanya ni tuan. Tepi longkang tempat penyu bertelur, mak. Oi, bila awak pergi balai tu? Kau pergi balai? Tak tahulah. Saya minta dia pergi, bawa saya pergi balai ah. Ah. Nanti senang sikit mak ambil saya kat balai. Yalah, yalah. Okey. Bye mak. Okey, okay, bye. Dekat balai tu. Dekat balai, dekat balai. Dekat balai. So kita tunggu sini dulu, bagi si minyak dulu. Bagi si minyak dulu. Kejut lah terus. Kejut lah kudu. Untuk letup pun. Ada helikopter ni, helikopter polis ni. Ramai malam ni polis ni. Asal lalu meletup tu lah tu. Dia crash tu. Dia tak betul dia tu. Asal ada neon pula ni. Aduh, saya dah tak suka neon. Lampu neon. Ada polis tu. Dia tak boleh isi minyak situ, guys. Tak boleh isi minyak itu.
cuba buat kereta dengan FF ni. Tahu lah boleh ke tak. Tapi FF dah tak ada lah. Nak buat kereta macam mana. Maksudnya dah tak boleh lah buat kereta FF. FF dah tak ada. Tak boleh buat lah kereta ni. Tak boleh lah. Memang dah tak boleh buat. Aku nak tinggikan sikit lah kereta ni. Rendah hangat. Nah, laju kereta ni. Duduk diam lah ni. Hari pun datang. Kita duduk diam malam ni guys. Air pun datang. Dekat kita tak ada orang. Ah, ni pun ni. Malam kereta aku bulat tu. Mati enjin tu. Kan kuning. Ayolah kita dia. dia tak tahu aku kat dalam. Dia tak perlu aku carry lah, kau ikut je. Jom. Dia kan. Bawa dia masuk dalam. Bawa masuk dalam bilik bawah tu. Weh, kau lagi aku dalam kereta kuning ni. Lagi terus. Terus masuk kereta. Lagi terus dalam masuk kereta. Hah? Lagi terus masuk kereta. Aku dalam kereta kuning ni. Oh, sekejap. Thank you for the star, guys. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Cepat. Lagi. Cepat masuk kereta, cepat. Lagilah, bodoh lah. Lagilah masuk kereta, patut. Okay, dah unlock. Eh, dia tak nak lagi. Aduh, cepatlah. Asal tak ni? Tak lagi. Tak lepas tu. Dia lock terus pintu. Oh, kejap. Aku tengah table talk jap. Jadi aku lepas. Ang masuk ang, tolong aku. Ang cakap ang saudara aku. Cakap pakcik kau datang, pakcik kau. Okey, pakcik.
Pasir keluarkan usin guys. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah, payoh nak main di sini. Alah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. La ilaha illallah, mana orang ni? Mana orang ni? Alah. Niat pakai ni kan? Aku kena. Assalamualaikum. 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 Hello, dengar tak weh kat bawah weh? Datang nak jami ni ah. Loh, cepat. Eh. Dengar tak, dengar tu. Hello, dengar tak? Dengar tak? Dengar tak? Saya ada katil ni. Betul. Hello, saya ada katil ni. Sekejap saya nak orang kat atas tu. Awak terus saya datang tu. Nak ambil nyet ni keluar ni. Thank you guys for the star. Ya, kenapa sampai ke bawah suruh dengar siapa ni? Saya ni. Ni pakcik Nyet. Pakcik siapa? Pakcik. Pakcik kepada Nyet. Jadi kata Nyet kena tangkap betul ke? Tangkap tu. Ya. Baik, mari ikut saya sini. Masa apa boleh tangkap tu? Nah, mari dengar pembicaraan di bawah. Mari ikut saya. Alahlah. Aduh. Eh, mana seorang lagi datang ni? Saya adik Nyet, tuan. Okey, baik. Mon? Adik Mon dengan adik. Saya juga. Saya pakcik dia, pakcik. Oh, pakcik Mon dan adik Nyet, mari ikut saya. Okey, tuan. Jangan kami tambah pisang. Ini siapa ke ni? Ini siapa? Okey, ni. Eh, jom. Jom. Aduh, Nyet ni. Buat apa, cepat. Ha? Nyet tu buat apa? Tak tahu lah, pakcik ni. Awak kata nak jumpa perut lah, perut dalam tu. Mana? Perut dalam tu, perut. Tapi, ikut saya masuk bilik ni. Jangan kacau pembicaraan di tengah jalan, right? So, sekarang ni, awak... Sebab awak berada di kawasan operasi tau. So... Awak telah pun menjadi suspek. Suspek. Kita tengah operasi besar-besaran ni. Dari Zah, terima kasih 50 star. Awak boleh terlibat. Oh, saya tak kenal polis ni. Thank you 10 star. Dan korang yang spam 10 star tu, thank you guys. Banyaklah yang spam 10 star ni guys. Saya tak sempat nak baca nama dia guys. Ini terima kasih 10 star. Corporate jangan jadi satu corporate teruskan jalan. Ya. Sekarang mana awak punya pakcik yang dengar awak tadi tu? Tak tahu jap. Jangan lama sangat. Jap, dia orang kata aku punya suara slow jap.
Okey, dengar tak? Kuat tak suara saya? Okey, dengar. Korang memang okey ni dia orang ni. Oh, orang kampung. Ha. Sekarang ni kita kena teruskan siasatan ni. Dah habis siasat tak, lah. tak jumpa lagi adik Rizky tu. So, kalau awak tahu adik Rizky tu di mana, sila berikan kerjasama kepada anggota-anggota. Siapa Rizky? Rizky adik kepada budak-budak Powerman. Betul. Kenapa suara lain tu? Suara siapa tu? Suara pakcik awak lah. Awak tak kenal suara pakcik awak sendiri ke? Ni pakcik ada orang sini ni lah. Ya Allah, betul tak kenal. Ha? Aduh ya. Monyet. Mana kawan dengan orang gangster ni? Pakcik, kepada suspek ni kalau nak bicara dengan tu, boleh tekan button dekat mic tu, boleh cakap dengan dia. Button? Pakcik! Ya, ni pakcik datang ni. Mana ni saya buat jahat pakcik? Kau buat apa masuk dalam ni? La ilaha illallah. Mana ada pakcik? Saya tak buat apa. Ni pakcik dengan adik kau ada sini ni. Si Biul. Si Biul? Biul adik kau. Aduh, tak boleh apa ni, Nyet? Tahulah. Kau buat apa, Nyet? Tak tahu. Tadi lepak dengan Mak Ki. Mak Ki tak tahu dia buat apa. Jangan lepak dengan orang-orang macam tu kau ni. Kita ya, ni, ya. Keluarga kita ni dah lah dihalau oleh kat hutan. Ya ke? Oh, kat sini takkanlah nak buat hal. Tak buat hal pun. Tadi duk makan roti sebab pisang tak ada. Pisang pergi mana on duty. Pantang nenek moyang kita makan roti. Mesti tak. Kena ada pisang. Kalau nak makan roti, makan kek pisang. Masalahnya tadi dah order dah pendekar pisang. Sampai pula roti pisang. Pisang semua. Pisang. So sekarang ni macam mana cik anak buah saya ni? Cik tolong cik. Saya di balai truk tengah menjalankan siasatan. Cik macam ni cik? Tak ada settle ke cik? Cik abang saya macam dia cik. Macam ni ya. Makcik kepada suspek ni ya. Oh. Okey, kami sedang mengejar satu suspek bernama Rizky, adik Rizky. Oh. Dan apabila kami sedang mengejar suspek dan kami dapati anak buah kepada pakcik ni, suspek yang kami tahan ni, dia melarikan diri daripada polis. Oh, pasal apa? Dia melarikan diri daripada polis, dia sampai membawa kereta, dia kejar daripada membawa kereta sampai dia termasuk ke dalam longkang. Di tepi jalan tu, yang longkang yang besar tu. Nak minum air kot. Minum air? Kan saya cakap saya makan roti tadi dalam kereta. Bila makan roti kereta, kenapa sampai masuk dalam longkang? Jadi kami dapati dia ada kaitan dengan Rizky ni untuk mengalih perhatian polis, untuk memberikan Rizky lari pada polis. Dia seorang lah tadi? Dia bersama dengan kawan dia. Tapi dia kata dia tak kenal siapa yang bersama dengan dia. Itu menjadikan musyikilan pada pihak polis. Pakcik apa nama? Pakcik Nyet eh? Pakcik Nyet. Haa, Pakcik Nyet. Pakcik tolong pakcik, polis ni nak merapu pakcik. So benda ni nak cerita tapi boleh pakcik 2M. 2M? No! Tak apa kau macam tu, penjara kan lah dia. Penjara 30 tahun. Janganlah macam tu pakcik. Penjara 30 tahun, mereka tu stream, tidak as gamer, as streamer ya. Apa benda je? Nyet, kau kena bayar balik duit pakcik, boleh? Boleh, tak ada pakcik. Ah, saya boleh. Kerja, saya kumpul, saya bayar. Sebulan gaji saya RM2,000. Ah, bolehlah keluarkan dia. Pakcik, bagi ada pakcik. Aduh, adik abang kaya tu pakcik. Nak apa ni? 2M. Banyak tu, Nyet. Nyet, kau buat apa, Nyet? Tak makan lah pisang tu kau ganti. Aduh. Tu. Terima kasih. Pak 2M terus tak cerut. Okey, kau pula pisang? Yes, lepaskan suspek, biar dia keluar bersama dengan pakcik dan abang ni. Boleh makan ni, makan dia. Mari. Pisang. Pisang, jaga pisang kan. Jangan sampai nyet-nyet ni makan awak ya. Bukalah pintu ni. Dah tak lock buka. Ha. Okay. Kau keluar ikut tingkap, kenapa? Ya. Ui. Dia kan penyet. Pakcik, jom. Haa, jom. Pakcik, kuat pakcik sekarang kan? Oh yalah. Bisa? Ya saya. Beri sini, ikut saya sini. Oh tu nak bagi duit rasuah tu. Kita kena scam eh. Tu apa tu? Oh ajak tu 2M. Kenny memainkan peranan. Betul, Kenny ni memang bagus guys. Apa dia? Memainkan peranan. Kau pergi dekat Kenny, korang pergi dekat Kenny punya lah. Spam cakap Kenny terbaik. Cik baik, pakcik dengan adik ada. Ni macam mana nak keluar, pintu tak buka. Ni pakcik ke? Buka lah, cuma cek. Tak buka. Tak buka. Depa ni nak makan lagi duit ni.
kunci ke? Aduh. Eh, ni keluar ni. Pakcik, pergi marah mereka pakcik. Dah ambil duit, tak mau bagi kita keluar pula. Aduh, ha ni. Kita panjat ni pakcik. Panjat mana? Kita ke monyet? Ya, tak, ya, ya. Tak boleh panjat situ. Tak boleh lah pakcik. Tuan, buka pintu. Pisang! Tuan Pisang? Tak. Tuan Pisang, tolong buka pintu. Buka pintu, weh. Buka lah pintu, dah dapat duit. Tak nak buka pintu lah, Zidai. Aduh. Aduh, Tuan Pisang ni. Pisang. Wah, wah, wah. Kenapa Pisang ni, Pisang? Okay, mari. Kunci. Ya Allah. Okay, dah. Dah lock, dah lock. Kereta aku hilang dulu, pundek tu. Kau rasa bunuh ya baju pink ni. Wah, ada. Bisa kawal saya usah kan? Saya macam pukul je. Jom. Tak boleh masuk ah. Masuk. Pintu tak boleh keluar, kereta tak masuk. Apa ni, Ed? Itulah, tak tahulah. Ini mak Kim yang hal. Nasib baiklah aduh ni. Tinggal ni. Nasib baik gini dah. Tadi tegur Kenny dia dataran tadi. Eh. Ah, aku tu tengah apa tu. Borak-borak. Bunga, aku nak lari tak boleh tadi. Ya betul. Jap. Senang betul kena tangkap eh. Itulah, reto. Lemah lah Nyet, kau ni Nyet. Aduh. Apa? Adik, nasib baik ada Kenny ni lah. Lah hilang awal kan kena tadi. Lemah lah ada kita. Kan dia cakap dah tadi. Weh, kalau kau baca komen jangan tekan. Sorry tekan. Tak. Dia macam habit. Kalau aku nak tahu komen, aku tengok stream kau je lah. Tak payahlah. Aduh. Okey, apa plan sekarang? Cepat. Kan cuba pergi polis jom. Kasih lagi boleh. Oh. Hmm. Weh, kita rompak bank 3 orang boleh ke? Boleh. Tak boleh. 3 lawan 5 boleh ah? 3 lawan 5. Ha. So kita kena lawan polis 5 orang lah. Haa. Haa boleh lah. Jom lah. Eh, senjata tak boleh lagi. Senjata ni kau minta akhir ni. Dia banyak senjata dia. Ini teaser kan? Kita pakai teaser kan? Teaser? Pakcik bila nak mati kau pakai teaser? Aduh. Lompat pakai teaser. Memang tak mati polis tu. Pakai pistol betul lah. Yang mana tahu. Kita bukan geng perompak. Dulu duduk dalam hutan. Main panjat-panjat pokok. Ambil pisang. Eh. Engkau ni terpaksa aku cari topeng monyet. Iyalah tu dah tak jumpa dia. Aduh. Tu kata tu. Jom. Empat bank mana ni? Tapi kau jangan bagi tahu Pinky aku empat bank tu. Tak. Pinky tahu masak aku ni. Sama kau fikir tahu mati aku ni. Ha. Oh. Budak baik. Kita budak baik ni. Terpawek biasa. Terpawek kita tunjuk baik betul hari ni. Betul. Belakang setan ke lah. Belakang setan tau. Ya Allah. Allah. Ih, lebak dah sini. Buat terbakar kan kat pam minyak. Haa, biasa lah pam minyak. Lama pun minyak. Bank mana nak ambil ni? Kita nak pergi bank mana ni? Jata lu. Okey, jom. Ambil kat mana? Ambil kat mana? Makas. Tandia. Kau dah tandia? Dah. Yo. Okey, kita nak rompak bank besar ke bank kecil? Kita tak tahu, aku ikut kain ni je. Bank besar. Bank besar. Thank you guys for the star.
Nak ajak lagi dua orang ke apa? Siapa? Ada lagi ke orang? Ada sekejap saya tadi. Kita tiga tak boleh? Boleh je kalau nak tiga. Tiga lah. Senang nak lari. Jom, kat tu. Anda pasti ke aku boleh lari? Boleh. Ipad tu. Selamat Aki, selamat raya. Acik Shadow, terima kasih. Terima kasih guys. Zul Adha, terima kasih 20 star. Lagi kita Pak Jimbo balik guys. Kas. Macam mana nak ambil senjata ni? Tak, nanti dia bagi kau. Pernah ada lagi? Aku, sekejap aku cek. Aku ada ni je, paling mahal. Tak boleh tu. Peluru tak cukup. Yep. Combine rifle ni eh? Uh-huh. Eh, carbine. Korban tu kau. Korban besok, korban besok. Carmine, carmine. Mana raya ni kita bahal. Hmm. Dah. Cantik, jom. Jom. Ah, tukar baju weh. Dia apa ni? Kau pakai baju tu dah okey dah, apa tu topeng tu? Nyanyi tu topeng. Ya, aku tukar topeng lain. Ah, jom. Aku tukar topeng ya. Okey tak topik ni? Weh geng, okey tak topik ni? Haa okey lah tu. Comel baju, lah. Baju tu kah? Kau buat kau buat lagi satu MP pack untuk yang nyet rompak. Senang. Okay, yeah. Tapi kita kena cari ni, Kenny. Kan? Kita kena cari seorang aduh. Kita kena cari seorang jadi tebusan ah. Tebusan nak jadi siapa? Siapa? Siapa ada kat dataran? Siapa? Siapa kau rasa? Siapa ada kat dataran? Jap. Mana tak ada orang ke dataran? Mona, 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 Mona. Mona boleh jadi ini tebusan? Mona. Boleh? Haa, boleh. Kau, siapa ada nombor Mona boleh pancing ni? Tak, sekejap. Aduh. Sorry, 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 sorry. Sorry. Kau dah pahal tu? Saja test. Terjugit-jugit. Tak boleh amas ni geng. Baru tak nampak. Okey kan? Okey je. Dah macam nak pergi kerja dah aku ni. Nampak macam lain sikit.
Tapi dia kekal nyet dia. Sekejap aku tukar mask sekejap. Kepala dia besar sikit kan. Pakai baju lah. Oh, bos Teddy. Bau tak ni kan? Haa, bau dah nampak. Jom, let's go. Jom, Matt. Nak pakai kereta ni ke pakai naik syak? Siapa ada naik syak? Naik syak aku ada. Ha, ni ha. Dataran mana nyet? Tak tahu nyet ni. Aku rasa dia sesat lah rumah kau ni. Haa, keluar pun dah jumpa tu kan. Tukar ni, tukar topeng. Orang tahulah tu nyet. Tak, ni nyet lain. Nyet lain. Topeng nyet kak, memang kena. Tak. Ni aku akan cakap Roy. Bawa kereta ni okey kot. Apa? Bawa kereta ni okey kot. Kereta ni okey? Okey, orang tak campur. Kereta susah-susah kan. Panggil Mona? Ya, tak mesti aku nak jadi diam. Macam mana? Dah. Yep. Tak ada tebusan ni? Tak ada tebusan. Susah ni. Tak ada tebusan okey? Okey je. Kereta ni boleh parking dalam? Tak boleh. Dalam bukan use car. Jom. Aku pergi drill lah. Ha, kau drill. Aku nak buat apa ni? Kau tengok je diri ni. Eh Nyet, kau tukar satu kereta. Kau jadi ni lah. Kau tukar balik yang Nyet ni. Kau jadi ni. Tebusan. Aku ni take off stay kau. So kita dua? Ha? Kita dua lah. Eh ni kepala setan. Jap. Letih ke bang? Jom.
Dah. Tu buat menukang kau dia tu. Kini buat apa tu kini? Renovate. Renovate kedai. Dia ni lah. Buat keluar duit. Dah kena bawa kau pergi. Nanti kau buat takut tau. Tolong bang. Mati saya. Okey. Lepas tu nanti aku akan lepaskan kau dekat. Nanti kalau polis suruh lepas, aku lepaskan kau. Atau aku gerak dulu. Nanti kau datang. Kau pergi lokasi kau datang. Orang. Ni aku duduk lah ni. Tunggu. Ha, duduk lah. Kita tunggu polis datang. Mannerism. Hello. Ada lagi tak? Ruang. Dengan you, I nak bertenang ke dalam you punya ruang. Aku depan bank ni. Cepat. Tolong je. Sila angkat berat. Tangan. Kenapa tolong awak? Saya ada teh hos. Lepas tu buat ada tepusan. Ha? Apa? Tolong masuk ke dalam balik. Kami ada unit sniper kan. Unit basuka. Unit apa semua boleh tembak awak semua. Tolong saya je. Ha, aku buat takut macam tu. Jadi sekali lagi. Tolong je. Ha, macam tu. Kuat sikit. Tolong je. Ha, macam tu. Ada echo sikit. Sekali. Tolong je. Ha, macam tu. Lagi sekali. One more time. Tolong je. Ha, macam tu. Rompakan. Kami tengah ada rompakan ni. Sila beredar daripada sini. Kami ada tulisan. Weh, lama lagi ke? Lagi 130 second. Aduh. Apa tengah renovate je ni? Polis kat depan tu. Polis keluar aku borak dia. Wah. Kat mana ni? Dia cakap apa? Kita cakap apa? Dia tak tahu kita dua, tiga orang lah. Oh, lenguh. Lenguh lah. Sakit pinggang. Tapi kalau tebusan dia takkan tembak kita. Haa. Kita macam pancing ni, kita tak lari bodoh kejar. So, maknanya kita bawa sekali tebusan belah. Haa, bawa tebusan belah. Okay. Sebab dia selamatkan tebusan tu. Haa, okay. Tak ada efek pun tengok tu. Kau bawa ke power bawa kereta? Haa, aku bawa kereta buat kereta. Apa ni? Evo tu laju? Weh, laju. Boleh drift sekali pun. Oh, cantik. Lagi pinggang lah. Pakailah Yoko. Weh. Kita take on lah. Okay dah, aku dapat apa ni? 5.4 juta. Jom, let's go. Go. Okay tu. Tolong je. Tuan. Tolong je. Kami ada tebusan, tuan. Ya, tolong je. Saya tahu tadi. Sekarang ni saya tahu. Awak. Apa? Asad. Awak. Jadi orang tebusan ni kenapa ni? Tuan, dia nak pisang, tuan. Mana saya nak jadi pisang untuk orang tu macam ni? Dia tengah lapar, tuan. Kalau saya bagi orang yang dapat pisang, boleh? Tak boleh, tuan. Saya tak ada pisang.
Eh, tolong saya je. Mana jumpa pisang? Mana saya tahu tuan? Tuan dengan cari sendiri. Minai icang. Minai icang. Alok kereta lagi. Dah. Kami nak bawa tebusan ini lari tuan. Jangan tembak kami tuan. Kalau tak tebusan akan mati. Tuan. Tembak tangan. Pulau. Tuan, tembak kami nak larikan tebusan tuan. Pulau. Go. Kami akan... Jangan tembak tuan. Jangan tembak. Kami ada tebusan. Jangan tembak. Kami ada... Jangan buat gimnastik kat depan saya. Jangan buat gimnastik kat depan saya. Hei, tahu lah. Jangan tembak, kami ada tebusan. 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 Senang eh. Tolong cik. Cik, lepas kaki ada bang. Dah. Tak ada berlakon. Dah tak ada berlakon. Okay. Senang eh. Bodoh yang boleh. Bodoh gila. Pendekar pisang kau. Ada di komputer lah. Ada komputer tu jauh. Kejar. Udah kejar, ada kejar. Oh. Oh, view cantik tu. Sabar. Ada dekat tu. Satu keluarga ke dia? Apa kereta ni kukuh? Woi, kereta bawa Ferrari tu jauh. Go. Laju lagi. Laju lagi. Go. Lagi. Berada belakang tu. Dah habis gear ni tekan. Minyak banyak. Minyak 64. Kampung ke lagi. Ha? Kampung ketiga kosong. Kosong. Kosong ke? Kosong ke? Guys, tolong top way guys. Kesian dia. Orang kampung tinggal satu je guys. Seorang yang tengok dia live guys. Tolong. Duduk jap stay dengan dia sampai saya tukar kereta. Guys. Tolong guys, kesian dia guys. Satu je. Bantu-bantu dia guys. Cepat kereta? Haa, cepat kereta. Sebab takut ada bom. Kau bawa keluar nak syak kau? Ya. To change your